Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Apa khabar semua? Semoga semua penonton, semua yang menonton live diberikan kesihatan, diberikan keberkatan, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saja live petang ni ataupun tengah hari ni saja live sekejap untuk share serba sedikit peringatan khasnya untuk diri sendiri dan juga kepada anda semua. Yang pertama sekali ialah apa juga yang kita lakukan, apa juga perkara yang kita buat setiap hari, make sure mulakan dengan basmalah ataupun bismillah. Sekarang ni saya tengah buat kerja sikit dengan laptop dan komputer. Jadi bila kita buka laptop, kita baca bismillah. Bila kita buat apa saja, kita mulakan, kita buka handphone kita unlock screen handphone kita unlock screen komputer kita ucapkan basmalah, bismillah. Antara hikmah basmalah ini ialah apa yang kita buat itu dia akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun hadis yang diriwayatkan dia berkaitan dengan basmalah ini hadisnya dhaif, tetapi ada syawahid, dia ada penguat dan maknanya itu betul. Sebab basmalah ini adalah kita buat sesuatu dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala, maka dengan automatik bila kita sebut bismillah, apa yang kita buat tu dia automatik akan diniatkan sebagai ibadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia akan jadi ibadah. Seolah-olah kita macam, contohnya kita buka handphone kita sebut bismillah. Dengan nama Allah aku buka handphone ni, ataupun dengan nama Allah aku gunakan handphone ini. Okay? Jadi automatik hati dan niat kita akan terarah kepada Allah SWT, dan dia membantu kita untuk ingat Allah SWT. Kalau kita buat sesuatu kita tak sebut nama Allah, ya, dia akan jadi perkara tu mungkin perkara yang lara, perkara yang sia-sia, perkara yang tak ada makna, yang tak ada faedah. Jadi kita nak tahu, kalau kita nak tahu sama ada amalan yang kita buat tu dia baik ataupun tak baik, berfaedah ataupun tak berfaedah, ialah cuba baca bismillah sebelum buat. Kalau kita rasa okey baca bismillah sebelum buat benda tu, misalnya kita masuk kereta kita sebut bismillah, kan, kita rasa okey bila baca tu, maksudnya benda tu baik, benda tu okey, kan, benda yang kita buat tu bermanfaat untuk kita ataupun okey untuk kita. Tapi cuba buat. Katalah, bukan saya nak menggalakkan, bukan saya nak suruh ke apa ke, tapi sebagai contoh, katalah kita nak tengok, misalnya tengok movie, kan, kita nak tengok movie, okay, kita buka komputer ataupun handphone, kita buka Netflix misalnya, kan, nak tengok movie yang lara lah, movie yang biasa, kan, movie yang putih apa, Hollywood ke apa ke. Lepas tu tergamak tak kita sebut bismillah? Cuba jawab. Tergamak ke tak tergamak untuk baca bismillah sebelum kita tengok, misalnya tengok movie, kan, ataupun sebelum kita buat sesuatu yang mungkin lara, kan, contohnya apa, main game ataupun tengok bola. Ada tak orang yang sebelum dia tengok bola, dia tengok EPL ke apa ke, disebut bismillah? Ada tak? Ataupun tergamak tak kita nak, you know? So kalau kita rasa tak tergamak, ataupun kita rasa macam lain, macam tak kena, kan, macam tak kena je aku buat benda ni lepas tu baca bismillah, maka maksudnya benda yang kita buat tu sama ada ia haram atau makruh ataupun lara, sia-sia.
sama ada haram, ya, berdosa, ataupun makruh, ataupun sia-sia. Sebab fitrah manusia, roh kita ni, dia boleh kenal pasti. Kita fitrah kita ni, kita diberikan fitrah oleh Allah SWT untuk membezakan baik dan buruk. So secara automatik roh kita, rohani kita akan rasa macam macam tak kena lah, macam takkan aku buat benda yang tak elok ni sebut bismillah. Maka automatik bila kita biasa baca bismillah, maka kita akan sedar. Dia macam kita kata apa, self enlightenment, okay? Dia akan jadi self reminder pada kita, macam tak boleh ni kan. Jadi kalau kita buat benda tu, dan bila kita baca bismillah, kita rasa okey, kita rasa fine kan. Contohnya makan bismillah, okey, apa salah, benda harus, benda halal. Masuk kereta, naik kereta kan, ataupun berjoging, bismillah, jogging, tak ada masalah kan. Bismillah, main basikal kan, naik basikal. Tapi cuba kalau, minta maaf cakap lah, just kata contoh, kalau orang main basikal misalnya, tapi niat dia nak usah awet kan, dia nak usah awet yang main basikal kan. Lepas tu tergamak tak dia baca bismillah sebelum dia tengok awet tu? Kalau dia rasa macam tak kena kan, macam tak kena je baca bismillah tengok awet ni, macam maksudnya benda tu tak elok. Maka automatik bila kita biasa, apa sahaja kita buat, kita baca basmalah. Okay, makan bismillah, buka komputer bismillah, buka handphone pun bismillah, ambil tangkap gambar bismillah, rakam video bismillah, semua benda kita biasa bismillah. So automatik, subhanallah, jiwa kita punya jiwa kita, spirit kita, roh kita, bila kita buat sesuatu yang tak baik, dia automatik ini tak baik kan, ini haram, ini benda berdosa, tak patut kita buat. Okey, itu satu. Jadi hikmah membiasakan diri baca basmalah ni bagus. Yang kedua ialah membaca basmalah ini ia menghalang ataupun ia melindungi, membentengi diri kita daripada syaitan, daripada jin yang kafir, jin yang jahat, daripada syaitan yang mengganggu. Jadi dia akan melindungi kita. Allah Ta'ala akan beri kita perlindungan. Sebab banyak sekali doa-doa yang Nabi SAW ajar, yang mana Nabi ajar misalnya kalau buka pakaian, buka baju kan, bila kita buka pakaian, maka syaitan ataupun jin akan cuba untuk tengok. Tapi kalau kita baca basmalah, kita baca bismillah, kita buka pakaian, kita baca bismillah, maka aurat kita dengan mata jin yang kita tak nampak tu, tapi dia boleh nampak kita, akan terhijab. Automatik dia akan terhijab. Bila sebut bismillah je, ada pendinding, ada benteng antara aurat kita dengan mata-mata jin. Jadi ini adalah jaminan daripada Nabi SAW bahawa siapa yang baca basmalah, maka dia akan terhindar daripada pandangan mata jin. Maka begitu juga dengan hal-hal yang lain. So ada orang yang kena gangguan, yang ada masalah, gangguan mistik, gangguan spiritual, saya selalu sarankan supaya melazimi basmalah, baca bismillah. Setiap benda kita buat bismillah. Bahkan dalam satu hadis yang lain juga, Nabi ajar bila masuk waktu senja, waktu maghrib, waktu nak malam, tutuplah pintu, tutuplah tingkap, tutuplah segala bejana, segala bekas-bekas air dalam rumah kita, tutup dan baca basmalah, samillah ataupun uzkurullah, ya, sebut nama Allah. Okay, tutup pintu, baca bismillah, tutup tingkap bismillah, tutup periuk bismillah, tutup air, takungan air ataupun bekas air kita, tutup dengan bismillah. Sebab syaitan tak boleh nak masuk. Nabi kata inna syaitana la yaftah bab mughlaq ataupun baban mughlaqan. Syaitan dia tak boleh buka pintu yang tertutup. Bila kita baca bismillah, dia tak boleh buka, dia tak boleh masuk. Sama juga bila kita masuk rumah, kita baca bismillah, syaitan tak boleh nak masuk. Bila kita makan bismillah, syaitan tak boleh makan sama sekali. Jadi jadi itu adalah dalil, hadis-hadis yang menjadi dalil bahawa apa sahaja benda kita buat dengan basmalah, dengan bismillah, maka ia akan menghindarkan kita daripada syaitan, daripada jin, daripada sihir dan sebagainya. So benteng diri paling ampuh ialah bismillah. So sama juga macam kita buat kerja, kita buka komputer, kita buka PC, kita buka laptop, bismillah. Kita start enjin kereta, bismillah. Kita masuk kereta, bismillah. Kita naik basikal, bismillah. Kita whatever lah, kita rakam video ni, bismillah. Kita buat live ni, tekan bismillah. Kita whatever,
buat, biasakan bismillah, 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 bismillah. Okey, so saya recap. Satu tadi ialah kita mulakan sesuatu dengan basmalah, ia membantu kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ingat Allah, bismillah, kan, dengan nama Allah, aku buat ni sebab Allah. Maka automatik niat kita, maksud hati kita tadi bila kita buat tu, automatik dia menjadi ibadah. Benda yang kita buat tadi dengan nama Allah tadi, dia automatik menjadi ibadah. Sebab kita dah niat kerana Allah Ta'ala, aku buat ni bismillah dengan nama Allah, kan. Ambil gambar misalnya, ambil gambar, bagi fotografer kan, ada orang dia suka fotografi kan, dia ambil gambar kecek, dia baca bismillah, bismillah, snap, bismillah, snap, bismillah, snap. Dia automatik dia akan rasa macam aku ambil gambar ni kerana Allah, aku ambil gambar ni kerana Allah. So dia akan ambil gambar yang elok-elok, yang baik-baik. Dia akan ambil gambar untuk tujuan yang baik. Dia akan tangkap gambar untuk tujuan yang murni, tujuan yang soleh, bukan untuk maksiat. You bayangkan seorang fotografer ambil gambar model perempuan yang seksi misalnya, tak tertutup aurat kan, tergamak tak dia, kalau dia Islam lah, tergamak tak dia baca bismillah, bismillah, pop, snap gambar perempuan seksi, lepas tu upload dekat internet ataupun dekat Instagram ke apa ke, tergamak tak dia takkan tergamak. Itu yang pasti kan. Kalau dia ada iman, dia tak akan tergamak buat benda macam tu. Bermaksud apa dia buat tu adalah benda yang salah, benda yang haram, dan tidak mungkin orang akan tergamak untuk baca bismillah. Sama juga dengan minuman yang haram, minum arak, mencuri. Ada tak orang mencuri dengan nama Allah, bismillah, dia tak akan tergamak. Kalau dia ada iman, dia tak akan tergamak. Orang mukmin yang mencuri, dia tak akan tergamak untuk babitkan, untuk libatkan Allah Ta'ala dalam urusan dia tu. Dia tak akan tergamak. Orang yang berzina, dia tak akan baca kata bismillah ataupun doa sebelum berzina, sebab dia tahu benda ni salah. That's why kayu ukur, indikator kita, indikator alam kita, ya, adakah benda kita buat tu baik ke tak baik. Kita cuba baca bismillah. Kau tergamak tak baca bismillah kalau kau buat benda tu? Tak tergamak. Kalau tak tergamak, maksudnya benda tu tak elok, tinggalkan. Contohnya, atau orang tanya saya, contohnya, Ustaz, boleh ke dengar muzik, Ustaz? Contoh kan, kita nak melayan muzik. Ada ulama kata ni apa, khilaf, ada kata khilaf ulama ni, ada kata harus, ada kata tak boleh. Saya kata macam ni lah. Okey, kalau kau nak layan muzik, kalau kau nak kata okey, kau ambil fatwa ulama yang mengata membolehkan, baik, kau buka lagu, misalnya lagu metal kan, lagu metal, heavy metal. Okey, kalau kau pegang bahawa muzik adalah harus, cuba kau sebelum kau dengar muzik metal tu, kata kau dengar Metallica, sebelum kau pasang lagu Enter Sandman Metallica, kau baca bismillah, tergamak tak? Kau rasa apa? Kau rasa is it fine or not fine? Kalau kau rasa takkan nak baca bismillah, Ustaz, maksudnya benda tu tak baik. Benda tu tak baik secara fitrahnya. Belum cakap hukum lagi. Jangan cerita pasal hukum hakam lagi, bab syariat, halal ke makruh ke haram ke sunnah ke. Baru cakap pasal fitrah. Secara fitrahnya, kau sanggup tak dengar lagu rock, lagu metal, ataupun lagu lagu-lagu yang tak senonoh kan, Billie Eilish ke, you know, lirik-lirik yang entah apa-apa kan, yang menyokong LGBT ke apa ke. Kau tergamak tak kau baca bismillah? Kau tak tergamak, dan that's it. Mustahil. Hatta nasyid sekalipun. Saya dulu masa sekolah, zaman saya sekolah tu, saya aktif dengan nasyid, kawan-kawan. Saya antara yang aktif bernasyid di sekolah, zaman sekolah dulu lah, zaman kaitan 4, kaitan 5. Kami tak baca bismillah. Hatta nasyid pun kami rasa macam kita macam ni ibadah ke bukan ibadah, macam tu kan. Sebenarnya masa tu kita pun jahil, kita pun tak tahu kan, ni nasyid ni ibadah ke bukan. Dan kita tak tergamak nak baca bismillah sebelum main gendang, main kompang kan. Contohnya kita main gendang, main kompang, main nasyid, tak pernah pun baca bismillah kan. Bismillah, pum pak pum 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 pak pum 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 pak pum pum. Kita tak mungkin kita akan baca bismillah. Jadi automatik secara fitrahnya, dia roh kita dia rasa lain, macam this is not right, you know. That's why saya sarankan sekali lagi, benda ni sunnah Nabi SAW, arahan Nabi, perintah Nabi, dan benda ni sangat bermanfaat untuk kita.
Ya, setiap benda kita buat amalkan basmalah, baca bismillah, bismillah, bismillah. Sebelum makan bismillah, sebelum buka baju bismillah, sebelum masuk rumah bismillah, keluar rumah bismillah, masuk kereta bismillah, naik motor bismillah. Okay, whatever benda yang kita buat, amalkan membaca bismillah. Semoga yang satu, niat kita lillahi ta'ala, so automatic amalan benda yang kita buat tu, walaupun bukan ibadah, dia automatik jadi ibadah yang umum, iaitu benda yang kita buat lillahi ta'ala. Yang kedua, melindungi kita daripada syaitan. Sebab setiap benda, setiap kali kita buat sesuatu membaca basmalah, Allah Ta'ala jaga, pelihara kita daripada gangguan syaitan, gangguan jin, sihir dan sebagainya. Yang ketiga ialah ia ada keberkatan. Benda yang kita buat tu akan diberkati Allah Azza wa Jalla. Okay, so live yang short, yang pendek saja untuk tengah hari ini. Saya harap ada manfaat untuk anda semua. Terima kasih sebab menonton. Kita jumpa dalam live akan datang biiznillahi ta'ala. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.